Okay, hai. So, kita kembali lagi setelah sekian lama saya tak release video disebabkan saya ada sikit masalah. Tapi tak apa, itu semua dah settle. So, saya nampak banyak sangat komen, banyak sangat persoalan dekat komen yang saya nampak yang tak dapat saya nak reply satu persatu. Dan saya masukkan dalam video ni, tetapi saya tak masukkan semua. Saya akan buat video by video. Okay, so dalam video kali ni saya nak saya nak terangkan tentang dua topik. Yang pertama adalah kenapa percentage di dalam wahid kita tak sama dengan nilai yang keluar dekat ataupun yang terpapar dekat kita punya portfolio wahid. Dan topik kedua adalah portfolio mana yang memang relevan dalam keadaan yang Rusia serang Ukraine sekarang ni. Okay, so portfolio mana yang sesuai sebenarnya. Alright, so tanpa berlengah, lama dah boleh. Okay, jom kita masuk. Alright, so first saya nak tunjukkan saya punya portfolio. Okay, sebelum tu kita kena tahu saham ni ada dua. Satu trading, satu lagi investment. So jangan samakan trading dengan investment. Okay, so yang ni saya tunjuk, yang wahid ni lebih kepada more investment. Okay, so kalau kita nampak dekat sini, saya punya wahid investment percentage dia adalah 0.41% dan keuntungan sekarang ni, setakat sekarang ni 31 Mac 2022, RM46.32 dah untung. Sebab kebanyakan saya nampak ada ramai lagi yang dia punya wahid dalam keadaan masih rugi lagi. Okay, alright, saya deposit RM2,578, tetapi keuntungan saya dapat sebanyak hampir RM50 dengan bilangan persen 0.41% sahaja. Dan dia tak sama. Sepatutnya, okey, kalau kita kira lah, kita ikut kalkulator 2578 kali dengan 0.41%, sepatutnya saya untung RM10.50 sahaja. Tetapi kenapa saya boleh untung sampai hampir RM50? Ini persoalan dia. Okey, jawapan dia adalah kerana semasa akaun ataupun saham kita punya wahid, kita punya portfolio wahid tengah rugi, saya invest pada ketika itu. So bila dia naik, saya akan untung lebih banyak. Bayangkan kalau percentage dia naik sampai 2%, 4%, 6%, berapa ratus saya dah untung pada ketika itu. Okay, so disebabkan itulah kita punya percentage tak sama dengan kita punya nilai, bergantung waktu bila kita invest. Sebab apa? Kebanyakan yang saya nampak, bila saham tengah rugi, dia masa tu dia tak invest. Dia biar sampai untung. Bila dah untung baru dia nak invest. So kat situ kita punya keuntungan tu tak dapat nak maksimumkan. Sepatutnya ketika saham kita rugilah kita invest lagi. Jatuh lagi, invest lagi. Jatuh lagi, invest lagi. Tetapi kita kena susun kita punya kewangan. Berapa banyak kita nak invest setiap kejatuhan tu. So kat situlah cara untuk kita maksimumkan kita punya keuntungan. Okey, kalau kita invest semasa dia nak, boleh kita invest semasa dia naik, tapi keuntungan tu kita tak dapat nak maksimumkan dia. Alright, seperti mana kata-kata Warren Buffett, jadilah tamak ketika mana orang lain sedang takut, dan takutlah ketika mana orang lain sedang tamak. So punca dia adalah disebabkan dia invest semasa untung sahaja. Semasa saham tengah rugi dia tak invest. Alright, so itu salah satu punca. Yang kedua adalah semasa saham tengah rugi, dia withdraw pula. Bila untung baru dia deposit. Okay, so itulah antara punca
kita punya percentage sepatutnya dah untung, tapi nilai kita masih lagi rugi. Alright, so itu adalah antara puncanya. Sepatutnya semasa rugilah kita invest lagi. Okay, sebab saya dah awal-awal, kalau siapa yang tengok video saya yang mula-mula, saya siap tunjuk saya invest dalam video lagi. Okay, saya invest dan saya ajak siapa yang nak masuk dalam Wahid, saya ajak lagi. Okay, semasa tengah rugi saya invest lagi, saya dah ajak. Okay, so siapa yang ikut, dia akan rasalah untung tu. Okay, kalau tak ikut macam mana kan. Alright, kepada korang yang nak buka akaun Wahid Invest, boleh refer kepada video saya yang ni. So itu adalah topik yang pertama. Okay, yang kedua, portfolio mana yang saya nak pakai, contoh yang baru-baru lagi kan, portfolio mana yang sesuai untuk saya pakai dalam keadaan sekarang ni, Rusia serang Ukraine. Okay, so sekarang ni saya tak nak invest banyak dulu. Sebab apa? Kalau kita nampak kenapa sekarang ni tengah untung, sebab Rusia dia tengah tarik semula dia punya pasukan. Dia mengumumkan untuk berdamai. Okay, dan dia tarik semula tentera dia. So disebabkan itulah saham mula naik sikit demi sedikit. Tapi kita jangan tertipu. Strategi perang memang macam tu. Kemungkinan dia tarik dia punya tentera tu untuk dia kuatkan balik dia punya tentera untuk buat serangan yang lebih besar, dan kemungkinan pada ketika itu saham akan jatuh lebih teruk. Kita tak tahu. Alright, cuma kita kena berjaga-jaga, jangan terlalu agresif untuk invest pada ketika dia nak untuk dia naik sikit tu, agresif nak invest. Jangan. Kita kena berjaga-jaga. Selagi mana perang tak selesai, jangan kita invest terlalu banyak. Okay, kita kena susun kita punya cara kita invest. Alright, selagi mana perang tak settle. Okay, so dalam keadaan sekarang ni, portfolio yang sesuai untuk kita pakai bagi pendapat saya. Okay, so kalau kita nampak dekat sini, saya menggunakan portfolio agresif. Okay, saya tak tukar kepada very agresif adalah disebabkan dia tak ada untuk Malaysia punya stok. Okay, very agresif US punya stok je, dan termasuk dengan China punya stok. Itu sahaja. Okay, untuk very agresif. So kenapa saya tak gunakan? Disebabkan dia tak ada gold. Seperti mana yang kita tahu, bila mana dalam keadaan perang, apa yang naik atau komoditi yang naik adalah contoh minyak, kedua emas. Okay, ini adalah yang naik ketika peperangan berlaku. So jika sekiranya dalam kita punya portfolio tak ada emas, dia punya kerugian tu lebih tinggi. Okay, disebabkan itulah saya tak tukar lagi saya punya portfolio agresif kepada very agresif. Sekiranya peperangan telah selesai, okay, dah damai, dah tak ada perang, dah habis perang, baru saya akan tukar saya punya portfolio daripada agresif pergi ke very agresif. Untuk sekarang ni saya pakai agresif disebabkan sekiranya saya punya stok untuk yang US rugi, sekurang-kurangnya saya punya gold dapat tampung ataupun dapat mengurangkan kerugian yang berlaku. Okey, dan saya punya suku RSB ni pun untung RM17, so dapat mengurangkan kerugian berlaku. Sebab itulah saya tak tukar saya punya portfolio kepada very agresif. Alright. So portfolio mana yang sesuai bagi saya, bagi pendapat saya, portfolio agresif dan ke bawah. Untuk untuk yang sekarang lah. Apabila peperangan selesai, baru saya akan tukar kepada portfolio agresif kepada very agresif. Alright, so itu saja daripada saya. See ya, kita jumpa lagi next video. Bye bye.